Penang Regional Development Authority, or PERDA, hopes that Chief Minister Lim Guan Eng will understand the issue of the sale of a 3.46 hectare land in South Seberang Prai District before calling it a scandal. PERDA Chairman Dr. Shahbudin Yahya said if PERDA were to sell the sinking land at market value, then no one would be able to afford to develop the land. Mengenai penjualan tanah di Tok Kraman, SPS, yang dikatakan dijual di bawah paras harga pasaran. Saya juga dimaklumkan bahawa isu ini perlu dilihat dalam pelbagai aspek dan bukan semata-mata perbandingan harga sahaja. Jadi nilaian semasa tanah tersebut lebih kurang 16 juta lebih, tapi PERDA hanya mendapat keuntungan ataupun menjual dengan harga 1.42 juta. Jadi ada perbezaan di situ hampir 15 juta. Ya, itu dikatakan sebagai kerugian. He told reporters at PERDA's office on Friday that after the cost-benefit analysis, PERDA felt that the land was a liability at stake and would likely incur a loss of about 10 million ringgit. Harga rumah tidak lebih 200,000 dan yang ada ialah rumah 42,000, 72,000 dan sedikit saja yang 200,000 ringgit. Jadi bayangkan, kalau harga tanah itu terlalu mahal, macam mana nak buat rumah 42,000? Macam mana nak buat rumah 72,000? PERDA terlibat di dalam penyediaan rumah-rumah kos rendah, rumah-rumah mampu milik yang tidak bersandarkan kepada keuntungan. Jadi dalam hal ini, apabila YB Lim Guan Eng mengatakan PERDA kerugian lebih kurang 15 juta ringgit, itu adalah satu perkara yang tidak sepatutnya dipertikaikan oleh beliau. The Tasik Gelegor MP also urged Lim not to rush to make accusations when Lim can write to PERDA pertaining to official matters. In response, Lim told reporters at his office that PERDA should have taken the initiative to build low-cost housing themselves on the land instead of selling it off to a private developer. Itu tujuan PERDA, bangunkan rumah awam untuk orang miskin dekat SPS. Kalau ini dia tak boleh buat, dia jual tanah pula dengan harga yang begitu rendah, harga yang begitu murah, iaitu hanya dengan 8.6%, itu bukan nilai saya, itu nilai kerajaan persekutuan. Apa gunanya PERDA? Lebih baik bubar PERDA sama sekali. Earlier, the Chief Minister launched a website of the Penang Transport Master Plan.